warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Nur Khairunisa binti Syed Abdullah yang memegang nombor matrik C20B1257. Pada hari ini, kami akan membentangkan berkaitan laporan bagi tugasan 1 bagi subjek teori reka bentuk. Stylisches Bauhaus atau dikenali sebagai Bauhaus adalah sebuah sekolah seni di Jerman yang terkenal dengan perkembangan mereka bentuk mempublikasikan gabungan kraft dan seni halus. Sekolah tersebut mula beroperasi dari tahun 1919 sehingga tahun 1933. Bauhaus juga membawa maksud rumah pembinaan dalam bahasa Jerman. Teori Bauhaus diasaskan oleh Walter Gropius di Weimar. Pada awal kewujudan Bauhaus, sekolah ini tidak mempunyai jabatan seni bina meskipun pengasasnya adalah seorang arkitek. Walau bagaimanapun, idea ini mewujudkan keseluruhan karya seni di mana semua seni termasuk seni bina. Kini, teori Bauhaus kemudian telah menjadi salah satu arus yang paling berpengaruh dalam reka bentuk dan pendidikan seni bina. Bauhaus mempunyai pengaruh mendalam pada perkembangan seterusnya dalam seni, seni bina, reka bentuk grafik, reka bentuk dalaman, reka bentuk perindustrian dan juga tipografi. Bauhaus berpengaruh di tiga kawasan utama iaitu di Weimar pada tahun 1919, di Dessau pada tahun 1925 dan di Berlin pada tahun 1932. Okey, seterusnya saya akan meneruskan pembentangan ini. Okey. Yang seterusnya ialah pengaruh teori Bauhaus di Weimar. Teori Bauhaus di Weimar mempunyai pengaruh yang mendalam terhadap dunia reka bentuk, seni dan seni bina Bauhaus. Bauhaus diasaskan di Weimar, Jerman pada tahun 1999 oleh Walter Gropius dan benda itu menjadi pusat pertama dan awal gerakan Bauhaus. Okey. Yang pertama adalah pendekatan antara disiplin. Bauhaus memang menyokong pendekatan antara disiplin dalam seni dari kebentuk mereka, menggabungkan seni, seni bina, kraft dan teknologi dalam pendekatan bersepadu. Yang kedua ialah menggabungkan seni dan teknologi. Bauhaus memang mengajar kepentingan menggabungkan seni dan teknologi moden. Mereka menyedari bahawa perkembangan dalam teknologi perindustrian membawa cabaran dan peluang baru untuk mereka bentuk. Okey, yang ketiga ialah reka bentuk berfungsi. Bauhaus Weimar menekankan kepentingan reka bentuk berfungsi. Prinsip bentuk mengikut fungsi adalah salah satu asas reka bentuk Bauhaus. Mereka memberi tumpuan kepada membangunkan penyelesaian reka bentuk yang praktikal, cekap dan selaras dengan tuntutan keperluan dan fungsinya. Okey, yang keempat ialah integrasi seni dan pengeluaran masa. Bauhaus Weimar merangkumi pengeluaran besar-besaran dan integrasi seni dengan industri. Mereka sedang mencari cara untuk menghasilkan reka bentuk yang mampu secara besar-besaran menggunakan kaedah dan teknologi perindustrian moden. Okey, yang kelima ialah pendidikan progresif. Bauhaus Weimar terkenal dengan pendekatan pendidikan progresifnya. Mereka menggabungkan teori dengan amalan dan mengajar kemahiran praktikal dan menggalakkan eksperimen kreatif. Okey, yang terakhir ialah Bauhaus memang menjadi titik permulaan yang penting dalam membangun seni dari kebentuk moden dengan banyak idea dan diterima pakai dan diterapkan oleh pengamal kreatif di seluruh dunia. Okey, yang seterusnya iaitu pengaruh teori Bauhaus Dessau. Teori Bauhaus Dessau telah memberi kesan yang besar kepada dunia reka bentuk dan seni bina. Matlamat utama Bauhaus adalah untuk menggabungkan seni dan teknologi dan mencipta reka bentuk yang berfungsi dan estetik. Antara pengaruh utama teori ini ialah yang pertama, pengaruh terhadap seni bina. Pendekatan ini menekankan penggunaan bahan industri, reka bentuk yang cekap dan integrasi seni dengan teknologi. Gaya seni bina moden banyak dipengaruhi oleh pendekatan Bauhaus. Yang kedua, reka bentuk produk dan perabot. Ini menggabungkan prinsip reka bentuk yang berfungsi dengan estetika yang ringkas dan bersih.
penggunaan bahan perindustrian dan teknik pengeluaran besar-besaran telah diterima pakai untuk mencipta produk maupun milik secara besar-besaran. Yang ketiga, reka bentuk grafit dan tipografi. Ini membangunkan pendekatan yang menggabungkan bentuk, warna dan tipografi untuk mewujudkan komunikasi visual yang jelas dan berkesan. Dan yang keempat, pendidikan reka bentuk. Ini menggabungkan seni dan kraft dengan teori dan teknologi dalam kurikulum mereka. Pendekatan ini mempengaruhi pendidikan reka bentuk di seluruh dunia dengan penekanan pada amalan eksperimen antara disiplin dan kolaboratif. Dan yang terakhir, yang kelima, pengaruh budaya dan sosial. Pendekatan inklusif Bauhaus yang menggabungkan seni, reka bentuk dan teknologi telah menggalakkan pembangunan kreativiti dan inovasi dalam pelbagai bidang. Idea Bauhaus tentang reka bentuk demokratik dan seni yang boleh diakses juga mempunyai kesan ke atas pemikiran sosial dan politik. Antara tokoh utama dan penting dalam sejarah Bauhaus ialah Joseph Albers. Joseph Albers ialah seorang artis dan guru seni dari Jerman yang terkenal dengan karya geometri abstrak dan pengaruhnya terhadap seni moden. Beliau dilahirkan pada tahun 1888 dan meninggal dunia pada tahun 1976. Joseph Albers juga dikenali sebagai salah seorang pengajar terkemuka di Bauhaus dan kemudiannya di College Black Mountain. Karya beliau termasuk lukisan, cetakan, dan seni cetak yang sering meneroka hubungan antara warna dan bentuk geometri. Salah satu seri karya beliau yang paling terkenal dengan lukisan persegi warna ikoniknya ialah Homage to the Square, di mana beliau meneroka interaksi antara warna dan bentuk segi empat sama. Joseph Albers memberi semangat besar kepada dunia seni dan pendidikan seni. Selain itu, Albers juga menjadi guru seni terkenal di Bauhaus dan College Black Mountain, di mana beliau mempengaruhi ramai artis dan pereka masa depan. Albers juga menulis beberapa buku mengenai teori seni dan warna, termasuk interaksi warna, yang masih digunakan sebagai bahan pengajaran di banyak sekolah seni hari ini. Melalui seni dan pengajarannya, Joseph Albers telah menyumbang kepada pembangunan pendidikan seni dan seni moden. Berikut merupakan contoh-contoh yang telah dihasilkan oleh Joseph Albers. Saya Nur Baita Aryani binti Muhammad Nasir bernama Matrix C20A1771 akan meneruskan pembentangan sebab dan pendapat tentang pengaruh teori Bauhaus, di mana saya bersetuju teori Bauhaus dianggap baik. Sebab pertama ialah integrasi seni dan reka bentuk. Teori Bauhaus menggalakkan integrasi seni dan reka bentuk dengan memecahkan sepadan tradisional antara seni halu dan kraft. Pendekatan ini mengiktiraf bahawa seni dan reka bentuk saling berkait dan boleh mendapat manfaat bersama antara satu sama lain. Dengan menerima integrasi ini, Bauhaus menggalakkan pendekatan holistik dan kolaboratif terhadap kreativiti yang membawa kepada reka bentuk yang inovatif dan menyeluruh. Kesederhanaan estetik. Bauhaus menyokong kesederhanaan dalam reka bentuk dicirikan oleh garisan bersih, bentuk, geometri dan hiasan yang minimal. Kesederhanaan ini bukan sahaja menyumbang kepada estetika yang abadi dan elegan, tetapi juga menggalakkan keharmonian dan kejelasan visual. Dengan menanggalkan hiasan yang tidak perlu, reka bentuk Bauhaus memberi tumpuan kepada elemen penting, mewujudkan rasa keseimbangan dan daya tarikan visual. Seterusnya ialah inovasi dan eksperimen, di mana Bauhaus menggalakkan eksperimen dan inovasi dalam reka bentuk. Ia mencabar norma konvensional dan menolak sempadan untuk menyeroka bahan, teknik dan pendekatan baru. Semangat inovasi ini telah membawa kepada perkembangan dalam seni bina, reka bentuk perabot, tipografi dan bidang lain. Dengan menerima percubaan, Bauhaus telah menyumbang kepada evolusi dan kemajuan amalan reka bentuk. Yang terakhir ialah pendidikan progresif. Bauhaus memperkenalkan pendekatan progresif dan antara disiplin kepada pendidikan seni. Ia menekankan pembelajaran hands-on, di mana pelajar didedahkan kepada pelbagai disiplin seni, termasuk lukisan, arca, seni bina dan reka bentuk perindustrian. Pendidikan holistik yang ditawarkan di Bauhaus memupuk pemikiran kreatif, kreativiti dan kemahiran teknikal dalam menghasilkan artis dan pereka yang seberlengkap. Akhir sekali ialah teori Bauhaus memberi impak yang besar kepada kehidupan hari ini dalam pelbagai aspek. Berikut adalah beberapa cara teori Bauhaus mengubah kehidupan hari ini. Yang pertama ialah reka bentuk produk. Prinsip reka bentuk Bauhaus yang menumpukan pada fungsi, kepraktisan dan kecantikan ringkas terus mempengaruhi reka bentuk produk hari ini. Konsep seperti bentuk mengikut fungsi, penggunaan bahan industri dan minimalis masih menjadi asas dalam pembangunan produk moden yang cekap, menarik dari segi estetika dan inovatif. Yang kedua ialah seni bina. Seni bina moden banyak dipengaruhi oleh teori Bauhaus. Pendekatan Bauhaus terhadap bentuk mudah, garis luruh dan gabungan fungsi dan estetika memainkan peranan penting dalam pembangunan seni bina moden yang bersih, minimalis dan bersepadu dengan persekitaran sekeliling. Yang ketiga ialah reka bentuk grafik. Prinsip Bauhaus seperti penggunaan muka taip sans serif, susun atur yang jelas dan penggunaan warna yang terang dan kontras kekal relevan dalam reka bentuk grafik hari ini. Di mana Bauhaus menyediakan asas untuk reka bentuk grafik yang ringkas, konsisten dan mudah dibaca serta menyampaikan mesej dengan berkesan.
Dan terakhir ialah pendidikan seni. Pendekatan pendidikan antara disiplin Bauhaus dengan mengintegrasikan seni dari reka bentuk terus mempengaruhi sistem pendidikan seni semasa. Bauhaus mengajar kepentingan pemahaman holistik seni, reka bentuk dan kraft serta hubungan antara estetika dan pengeluaran pendidikan seni hari ini masih menggunakan beberapa prinsip ini untuk melatih artis dan pereka masa depan. Kesimpulannya, teori Bauhaus juga terus memberi pengaruh yang kuat terhadap seni, reka bentuk, seni bina dan pendidikan seni hari ini. Prinsip ini yang relevan, praktikal dan inovatif, membantu membentuk kehidupan harian kita dengan rupa yang lebih moden, berfungsi dan menyenangkan dari segi estetika. Secara keseluruhan, teori Bauhaus dianggap sebagai baik kerana ia menggalakkan pendekatan holistik, berfungsi dan inovatif kepada seni dan reka bentuk. Prinsip ini telah memberi kesan yang berkekalan ke atas pelbagai disiplin reka bentuk dan terus membentuk cara kita melihat dan berinteraksi dengan persekitaran yang dibina. Sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih.